student kita yang menulis, yang pertama Suhaib Ar-Rumi, yang kedua Abdullah bin Abi Quhafah. Abdullah bin Abi Quhafah ini manakala hijrah dia membawa emas sebesar batu. Jadi kalau emas itu sebesar cincin saya nih, lelaki tak boleh pakai cincin emas. Kalau emas sebesar cincin masuk ke dalam kain, mana nampak, kecil tak nampak. Tapi kalau emasnya sebesar batu, pastilah dia nampak batu. Abdullah bin Abi Quhafah ini manakala hijrah dia membawa emas sebesar batu. Ayah dia tak Islam, namanya Abu Quhafah. Abu Quhafah ini dia ada sak dalam hati dia. Oh, ini nampaknya emas anak saya ini dah dibawa ini pergi hijrah. Dia nama cucu dia Asma. Asma, ya. Mana emas ayah engkau? Abdul Ka'bah, mana emas dia? Emas dia ada satu. Ada emas dia. Mana emasnya? Saya nak tengok. Tapi Abu Quhafah ni maaf buta, dia tak boleh menengok. Dia bercakap, "Mana emas tu? Saya nak tengok." Lalu kemudian Asma mengambil batu, dia masukkan ke dalam kain. Cubalah atuk rasa emas. Dia rasa, oh masih ada lagi. Emas tu dah tak ada lagi. Emas itu sudah dibawa hijrah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, jadi kalau macam tu dusta lah. Emasnya kan dah dibawa pergi hijrah. Kenapa boleh memasukkan batu ke dalam lalu kita katakan ini ada emas? Ini sedang perang. Perang ini kita boleh bersiasat, berhilah namanya. Kita boleh berilah dalam 3 perkara. Pertama, mendamaikan orang yang berkelahi. Kedua, dalam masalah rumah tangga. Ketiga, dalam masalah perang. Itu boleh. Mendamaikan orang yang berkelahi. Ni berkelahi dengan ini. Lalu kemudian kita berjalan ke rumah si B. Si A ni tahu. Lepas tu dia datang. Tadi saya tengok awak pergi ke rumah dia ya? Iya betul, memang betul. Ada dia cerita tentang saya tadi. Sekalipun dia tak ada cerita tentang awak. Maksudnya sekali tak ada, 10 kali. Bukan bohong, kita bukan dusta. Itu namanya hilah. Hilah itu supaya mereka berdamai. Boleh kita katakan dia tadi mengucapkan salam. Tak salah, memanglah dia ucapkan salam, tapi bukan untuk awak. Dia tadi tak ada cerita tentang awak, sekali pun tak ada. Dia ucapkan salam. Memanglah tadi masa jumpa ucapkan salam, assalamualaikum. Bukan kita kata salam untuk awak. Kita tidak sedang berdusta, sebab mendamaikan dia. Yang kedua, rumah tangga. Pagi-pagi isteri memasak nasi goreng. Dia masak, lepas tu dia tanya, macam mana nasi goreng ni bang? Rasa-rasanya seumur hidup abang belum pernah nasi goreng macam. Dia sangka sedap, rupanya masinnya. Boleh. Kita tak ada cakap sedapnya, kita katakan Masya Allah, Tabarakallah. Padahal dalam hati la haula wa la quwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak boleh, masa tu jangan jujur. Kalian kan belum menikah lagi. Yang ketiga, perang. Na'udzubillahnya datang berperang. Tiba saja datang orang kafir musuh ke rumah student kita, pelajar kita. Dia dah jadi tentera mujahid fisabilillah. Datang musuh nak membunuh. Ada Ustaz Somad di sini? Maka kamu menjawab, Ustaz Somad tidak ada di sini. Ustaz Somad ada dalam. Di sini yang dia tak ada. Ini namanya berhilah. Maka ketika itu Asma memasukkan batu ke dalam. Lalu kemudian atuk dia Abu Quhafah merasa, oh masih ada lagi.
padahal emas itu sudah dibawa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini lelaki ini namanya Abdul Ka'bah. Nama dia diubah Nabi menjadi Abdullah. Nama ayahnya Abu Quhafah. Emas dia bagi ke Nabi. Apalagi dia bagi ke Nabi? Anak gadis dia. Anak gadis dia namanya Aisyah. Anak gadis dia namanya Aisyah. Oh, Abu Bakar lah. Belum lagi. Lepas dia bagi anak gadis dia, itulah baru jadi nama dia Abu Bakar. Abu ayah, Bakar gadis, ayah gadis. Sebab anak dia itulah satu-satunya istri Nabi yang masih gadis. Dia bagikan kepada Nabi SAW. Selepas itu barulah dia dipanggil, ya Aba Bakar, wahai engkau Abu Bakar Siddiq. Siddiq di ujung nama dia itu pun ada kisahnya. Ketika Nabi mengatakan saya dari Masjidil Haram, lepas itu ke Masjidil Aqsa, lepas itu naik ke Sidratul Muntaha, apa kata orang kafir musyrik? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cuba engkau tegak. Tegaklah Nabi. Cuba angkat kaki engkau sebelah. Nabi angkat sebelah. Cuba angkat sebelah lagi. Kata Nabi, kalau angkat kaki dua jatuhlah. Kalau dua kaki engkau pun jatuh, engkau angkat, macam mana engkau nak terbang dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa naik ke Sidratul Muntaha? Mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi masa itu manakala Nabi bercerita, apa kata dia? Sadaqnaka, saya membenarkan engkau ya Rasulullah. Itulah maka dia dipanggil dengan As-Siddiq, orang yang membenarkan Nabi ketika yang lain mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq. Maka kalau ada orang yang mencaci maki Abu Bakar Siddiq, tiap subuh dia angkat tangan mencaci maki Abu Bakar dan Umar. Allahumma la'an sanamai Quraisy. Ya Allah, laknatlah dua berhala Quraisy, laknatlah dua patung Quraisy. Maksudnya dua berhala ni Abu Bakar dan Umar. Itulah Syiah Rafidah yang menolak Rafidah, menolak Khalifah Abu Bakar, kerana mereka mengatakan Nabi itu meninggal diteruskan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Maka mereka disebut dengan Syiah Rafidah. Mereka mencaci maki. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? La tasubbu ashabi, jangan caci maki sahabat saya. Lau anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaban, kalau ada di antara kamu yang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, ada emas dia sebesar bukit Uhud, dia sedekahkan, tak sampai setengah tapak tangan Abu Bakar Siddiq. Karena kalau ada orang sekarang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, sekarang kita sedang aman, kita sedang tenang. Perang memang ada lagi di Gaza. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Palestin. Allah mansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Amin. Tapi kita di Malaysia, kita tenang, kita tak ada perang. Kalaupun ada perang, perang dalam hati berkecamuk antara memilih hak batil, antara baik tak baik. Tapi bagi orang yang sudah istiqamah beramal soleh, hatinya tenang. Wallazi anzala sakinata, Allah menurunkan ketenangan ke dalam hatinya. Di antara menyebabkan ketenangan itu duduk dalam majlis-majlis ilmu. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah tahu bahwa nanti di akhir zaman ada orang-orang yang mencaci maki Abu Bakar Siddiq. Nanti bila tuan-tuan dengar dalam tazkirah mencaci maki Abu Bakar, ini salah satu daripada puak firqah dallah, bahkan kafir, kerana dia mencaci maki orang yang disebutkan Nabi dalam Al-Quran. Abu Bakar ada dalam Al-Quran. Idhuma fil ghari, ketika mereka berdua di dalam gua. Idh yaqulu li sahibihi, ketika dia berkata kepada sahabatnya, la tahzan, jangan sedih, jangan takut, jangan susah hati. Innallaha ma'ana, Allah bersama dengan kita. Berapa lama Abu Bakar mengaji dengan Nabi? 13 tahun. Umur Abu Bakar dengan Nabi bezanya 2 tahun.
Bila Nabi dapat wahyu umur 40, maknanya Abu Bakar masuk Islam umur 38. Bila Nabi dapat wahyu 40, berdakwah 13, 53 Nabi pindah hijrah, maknanya Abu Bakar umurnya 51. Siapa di antara puan-tuan ni yang berumur 51 tahun? Itulah Abu Bakar Siddiq yang hijrah. Orang kalau dah umur 51 tahun, dia tak nak pindah. Jangankan nak pindah kampung, pindah tempat duduk pun tak mahu. Orang kalau dah umur 51 tahun, tengoklah bila hari Jumat, yang lain saf masih kosong. Kepada semua jamaah, kita masih ada saf untuk kosong. Orang kalau dah umur 51 tahun, kata dia, kamu sajalah pindah, saya duduk sini. Orang dia berada pada comfortable zone, zona nyaman, aman, tak nak pindah. Abu Bakar Siddiq pindah, meninggalkan ayah yang sudah tua, buta. Oh, kalau begitu derhaka lah dia. Dia tidak derhaka, dia tak lawan ayah dia. Abu Bakar Siddiq tak ada lawan ayah dia. Emas dia habis, anak dia bagi, ayah dia tinggal, niaga dia tinggal. Mengawani Nabi pula 3 malam di atas Jabal Sur. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, 3 malam. Malam Isnin baru bertolak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Itu yang kedua. Yang pertama tadi Suhaib Ar-Rumi. Yang kedua Abdul Ka'bah berubah menjadi Abdullah, berubah menjadi Abu Bakar Siddiq. Sampai berapa Ustaz sampaikan ini? Sampai berapa? Ya, sampai letih lah. Yang ketiga adalah seorang yang umur dia beza dengan Nabi 30 tahun. Waktu Nabi umur 30 tahun, dia lahir dia. Bila Nabi umur 40, dapat wahyu, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaqin, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Nabi umur 40, beza dia 30. Berarti ketika Iqra turun, dia berumur 10. Itu maka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Umar bin Khattab radhiyallahu an, Utsman bin Affan radhiyallahu an, Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah. Karramallahu wajhah. Allah muliakan muka dia. Oh, jadi kalau muka dia mulia, badan dia tak mulia. Badan dia mulia juga. Bukan makna muka dia saja yang mulia. Muka dia mulia kerana muka dia tidak pernah bersujud kepada berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Ayah dia dengan ayah Nabi adik-beradik. Nama ayah dia Abu Talib, nama ayah Nabi Abdullah. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Atuk dia satu. Ayah adik-beradik, saudara sewali, sepupu kata orang. Sewali kata saya. Kalau sepupu tu mak kita adik-beradik, mak saya dengan mak dia adik-beradik, sepupu. Tapi kalau ayah adik-beradik sewali. Kenapa sewali? Sebab kalau meninggal semua wali, ayah mati, atuk mati, abang mati, adik mati, maka saudara ni boleh mewalikan nikah. Itu maka disebut dengan saudara sewali. Itu saudara engkau? Ya. Saudara macam mana? Tak tahu. Kata orang saudara pula. Mesti tahu nasab kita macam mana. Itulah dia yang ketiga, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni macam mana pula dalam hijrah? Kalau orang tengok sejarah, Sayyidina Ali inilah paling ringan. Suhaib tinggal anak, tinggal isteri, tinggal niaga, banyak. Abu Bakar emas macam batu, ayah tua buta tinggal. Tapi Ali bin Abi Talib, jika Nabi waktu hijrah umur 53, beza antara Nabi dengan Ali 30 tahun.
maka maknanya Ali masa itu umur 23 tahun. Sayyidina Ali umur 23 tahun. Isteri dia belum nikah. Anak tak ada. Niaga, dia bukan orang kaya. Jadi apalah yang dia bagikan untuk Nabi? Nabi suruh dia tidur tempat tidur Nabi. Ali, ni tempat tidur saya. Saya tadi mula bagi tazkirah pukul 3. Sekarang dah pukul 3.30. Suara saya jelas tak jelas? Jelas, alhamdulillah. Tapi saya di sini tak jelas dengar. Macam mengaum-ngaum. Bahasa saya tuan-puan boleh faham? Alhamdulillah. Bila ada orang bagi tazkirah, kita boleh faham, itu maknanya dia sampaikan dari hati. Yang dari hati sampai ke hati. Kalau dari mulut sampai ke mulut juga. Namanya multi level marketing. Kalau ada orang bagi nasihat sampai ke hati kita, itu maknanya yang menyampaikan itu dan yang menerima sama-sama perut dia tak terlampau penuh. Kalau perut terlampau penuh, bila kita dengar tazkirah, lepas tu kita tanya kawan, macam mana engkau dengar? Entah, aku tak faham. Macam mana? Entah. Kenapa engkau tak keluar? Susah parking kereta. Berarti yang menyampaikan itu terlampau kenyang, dan yang mendengar pun terlampau kenyang. Itu makan tak boleh banyak. Ustaz tak banyak makan, saya sikit makan. Menyampaikan tazkirah lillahi ta'ala. Saya datang nak pergi ke Bentong, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Apa yang nak saya sampaikan nanti saya tengok apalah nanti dibagi tajuknya. Saya tengok di belakang tak ada tajuk. Tak ada tajuk maknanya saya ceritalah apa yang ada terlintas di pikiran saya. Yang pertama adalah Suhaib Ar-Rumi, yang kedua adalah Abu Bakar Siddiq, yang ketiga adalah Sayyidina Ali. Macam mana Sayyidina Ali? Sayyidina Ali paling ringan, umur 23 tahun, tidur di tempat tidur Nabi. Oh, ringan betul, tidur di tempat tidur Nabi, betul. Tapi malam tu malam Jumat, masuk lelaki Quraisy, pemuda-pemuda belia membawa pedang. Kalaulah mereka tak menyingkap membuka selimut kain penutup itu, hancur macam kebab. Tapi Allah masih lindungi Sayyidina Ali. Mereka buka, lalu kemudian mereka tanya Ali. Nampak? Sayyidina Ali meninggal ditikam. Satu orang yang menikah. Siapa yang menikah? Abdurrahman ibnu Muljam. 14 orang lelaki dari kabilah-kabilah Quraisy, semuanya membawakan pedang, tak mati kata Allah, tak mati. Tapi kalau satu orang membawa pisau kecil, mati. Sayyidina Ali pernah malam hijrah ingin dibunuh 14 lelaki yang dikirim, lelaki yang paling tegap badannya, yang paling tajam pedangnya, yang paling kuat cincangnya, tak mati kata Allah, tak mati. Tapi dia tikam Sayyidina Ali, meninggal. Apa sebenarnya hikmah di balik ini? Tak sanggupkah Allah melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sanggup. Tapi kenapa meninggal juga? Allah ingin memberikan kedudukan yang tinggi kepada Sayyidina Ali. Apa dia? Syuhada. 4. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siapa itu? Minan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin, orang yang benar, syuhada. Ali bin Abi Thalib masuk dalam golongan syuhada. Yang keempat baru salihin, nabi-nabi. Kita tak nabi, jangan mengaku nabi. Kalau kita mengaku nabi, nabi ke-26. Siapa nabi yang terakhir last sekali nabi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, bukan. Nabi yang last terakhir sekali bukan Muhammad. Ada lagi terakhir sekali. Siapa dia? Ni ada namanya.
ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Inilah saya ni, Ahmad. Nanti bila ada orang mengaku Nabi, kenapa dia mengaku Nabi? Rupanya nama dia. Oh, kalau begitu nanti Nasrullah pun mengaku Nabi juga. Saya Nabi yang ke-27, kata dia. Siapa? Ni ada dalam Quran. Iza ja'a Nasrullah. Nasrullah ke-27. Ada yang ke-28. Siapa dia? Ni, juzuk 30. Last sekali. Siapa dia? Qul huwallahu ahad, Allahu somad. Ini yang ke-28. Ni semua yang mengaku Nabi ni halal darahnya. Siapa saja yang mengaku Nabi, halal darahnya, pancung kepalanya. Macam mana pula orang mengaku Nabi boleh dibunuh? La yahillu damu mri'im muslim illa bi ihda thalath. Darah manusia tak boleh ditumpahkan. Kalau dipancung kepala, tengkuk ni, memancung tu dari tengkuk. Duduk macam duduk tasyahud, dibuka ini baju ni ke belakang, pancung dari tengkuk. Oh, pancung dari tengkuk, ya. Kalau dari hadapan itu bukan pancung, itu Idul Adha. Allahu Akbar. Pancung dari tengkuk. Tidak boleh menumpahkan darah kecuali dia melakukan 3. Yang pertama, an-nafsu bin nafsi, pembunuh. Orang yang membunuh, tumpahkan darah. Yang kedua, as-sayyibuz zani, sudah beristri, berzina. Masukkan badan dia sekerat dalam tanah, lempar batu sampai mati, namanya rajam. Yang ketiga, at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jamaah, orang yang murtad, halal darah dia. Orang yang mengatakan ada Nabi selepas Nabi Muhammad SAW, maka dia murtad. Na'udzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah. Mudah-mudahan anak cucu kita Islam sampai hari kiamat, insyaAllah. Ulama dulu kalau sebut kata murtad, na'udzubillah wal iyadzubillah, takut betul mereka mati dalam keadaan kafir. Kenapa? Karena batal syahadat dia. Syahadat kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Habis. Tak ada syahadat yang ketiga lagi. Itulah dia Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Yang keempat. Siapa dia yang keempat? Ustaz Abdul Somad dari tadi lelaki saja. Suhaib lelaki, Abu Bakar lelaki, Ali lelaki. Tak adakah perempuan? Ada. Siapa nama dia? Dia sedang hamil, sedang mengandung anak di dalam. Nama suami dia Zubair ibnul Awwam. Lalu kemudian dia membawa makanan ke atas Jabal Sur. Tempat Nabi menerima wahyu, Jabal Nur. Tempat Nabi bersembunyi di atas 3 malam, Jabal Sur. Nabi Isa alaihissalam minta doa, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama. Ya Allah, turunkanlah makanan dari langit. Turun makanan. Kenapa Nabi Muhammad SAW tak turun makanan? Allah Maha Kuasa nak menurunkan makanan. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kenapa Allah tak turunkan makanan? Allah ingin ajarkan kepada kita tentang hijrah. Nanti kalau diturunkan makanan, apa kata orang? Oh iyalah, dia Nabi, kita tak Nabi. Maka perjalanan hijrah ini penuh dengan hikmah. Maka seorang perempuan yang naik ke atas. Saya manakala umrah, menengok Jabal Sur dari bawah. Ya Allah, jauhnya naik ke atas, curam, tajam, batu. Malam-malam dia datang ke atas membawakan makanan untuk Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, kalau 3 hari 3 malam, 3 kalilah dia naik ke Ustaz ke atas. Bukan macam tu. Makanan mereka dulu 4. Makanan Nabi zaman dulu tu 4. Yang pertama gandum, yang kedua kurma, yang ketiga zabib, kismis, yang keempat akid, susu kambing yang dijemur, dikeringkan. Jadi makanan mereka 3, 4 ni tak basi. Bukan macam kita. Kalau kita dihantar pagi, petang basi, tempoyak.
sambal belacan, nak menggulai kelapa lagi. Jadi jangan bayangkan makanannya macam makanan kita. Nabi malam itu dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di atas, datang Asma membawakan gandum, membawakan kurma, membawakan daging, membawakan mentega, membawakan susu kambing, dimakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang mengatakan Islam ini tidak membagi peran kepada wanita, perempuan selalu tidak dibagi kesempatan untuk beribadah, dia belum tahu sejarah hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengatakan perempuan letaknya rendah, dipijak-pijak di bawah tapak kaki, dia belum datang ke Masjid Sultan Ahmad Shah Bentong. Cubalah datang kemari. Perempuan lebih tinggi daripada ustaz. Itu di atas. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Semua yang mulia-mulia itu semuanya dilahirkan penghafaz Quran, alim ulama, ahli fiqh, raja-raja, orang kaya, semuanya dilahirkan perempuan. Jadi siapa yang melemahkan perempuan, menganiaya perempuan, menjatuhkan perempuan, dia sedang menghinakan ibunya sendiri. Kita doakan anak-anak kita, pelajar-pelajar, penuntut-penuntut kita ni yang memuliakan perempuan, insyaAllah. Memuliakan perempuan itu maknanya siapa yang mengisi maknanya dia sudah hijrah. Yang belum berarti masih takut lagi kepada istri, anak Abu Jahal dan Abu Lahab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya tengok beg biru ni, dia mulutnya besar. Maknanya kalau tak ada duit, puan-puan, makcik-makcik kalau tak ada duit, boleh diisi cincin, gelang, rantai boleh.